Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang bersama saya Fidas Matram. Tempuan berita, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Sarawak, SPANS dan Pengurusan dan Pembangunan Sumber Manusia, HRDM serta agensi-agensi berkaitan mempunyai peranan penting dalam menyelia pembangunan dan kemajuan perkhidmatan awam di Sarawak. Menurut Premier Sarawak, Datuk Patingi Tahan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Opek, Perkhidmatan awam telah menjadi semakin kompleks dan adalah penting bagi penjawat awam negeri dibekalkan dengan latihan yang mencukupi. Jelasnya lagi, kemahiran dan sikap yang betul membolehkan mereka melaksanakan tugas dengan berkesan dan mengoptimumkan potensi mereka dengan lebih baik. We need public servants who are not only highly trained but also possesses the right skills and the right attitude to carry out their responsibilities. This is a tall order for Public Service Commission, Sarawak, to ensure the best people are recruited, selected, the right people are promoted on a timely manner. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah dalam Majlis Raya Ngiling Bidai Gawai Dayak Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak di Kuching pada Khamis. Tambah beliau lagi adalah penting untuk mempunyai perkhidmatan awam yang kukuh dan cekap dalam menyampaikan perkhidmatan berkualiti kepada rakyat sejajar dengan pelan pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030. Tut Hadir Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Perancangan Ekonomi dan Pembangunan Datuk Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Pentadbiran Datuk Berklen bagi setiausaha kewangan Sarawak Datuk Sri Dr. Wan Lizosman Wan Omar Pengurusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak Datuk Dr. Sabariah Putit Serta tetamu jemputan yang lain dalam sidang media selepas majlis tersebut, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu pemilihan frasa bahasa Iban iaitu segulai sejalai sebagai cogan kata perpaduan negara merupakan satu penghormatan kepada Sarawak. Katanya walaupun frasa tersebut dalam bahasa Iban, namun ia difahami oleh semua masyarakat berbilang kaum di negeri ini dan ianya juga mencerminkan kesatu paduan masyarakat Sarawak. Uh, saya melihatnya sebagai satu penghormatan kepada Sarawak walaupun bahasa itu adalah bahasa Iban, tapi uh, untuk semua bangsa di Sarawak ini mereka faham apa itu segulai sejalan. Semalam Perdana Menteri Malaysia Dato Sri Anwar Ibrahim dilaporkan berkata, segulai sejalai, frasa bahasa Iban di Sarawak akan digunakan sebagai cogan dan kata perpaduan untuk seluruh negara. Laporan seterusnya Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak MEITD berharap lebih ramai pelajar sekolah memasuki aliran sains, teknologi, kejutaan dan matematik STEM. Mencunya Datuk Roland Sagah Wiin berkata, ia seiring dengan dasar negeri ini yang menjurus kepada teknologi moden dan pendigitalan. Bukan artinya nyasastra tak, tak, tak berguna, tetapi kita kerana dasar kita di negeri Sarawak adalah menjurus kepada teknologi dan dan digitalisasi dan ini semua memerlukan uh, knowledge in sciences bukan rocket science eh tak, tak perlu rocket science hanya asalkan mereka uh, ada pengatuan mengenai uh, bidang STEM ni mencukupi Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas merasmikan majlis penutupan simposium dan pameran tenaga hijau di Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex, Akademi Tenaga Digital dan Hijau di Kuching pada Khamis. Selain itu, tambah Datuk Roland, graduan yang mempunyai ijazah sajana muda juga digalak untuk meneruskan pengajian mereka ke peringkat yang lebih praktikal seperti yang ditawarkan di Sentex. Tegasnya, kursus sijil yang disediakan oleh Sentex dapat membantu mereka mengembangkan kemahiran yang diperlukan untuk memasuki industri di samping memenuhi permintaan pasaran kerja. Hadis sama ialah Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak Dr. Francis Harden Hollis, Pengurusi Sentex Tan Sri Dato' Amar Muhammad Moshidi Abdul Ghani, Ketua Pegawai Eksekutif Sentex Syed Muhammad Hussein Wan Abdul Rahman serta kenamaan yang lain. Paparan selanjutnya, acara yang dinanti-nanti pertandingan Kuching's Got Talent ke-9 bakal berlangsung kembali pada tahun ini sebagai pengisian untuk memeriahkan Festival Kuching. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS Datuk Wee Hong Seng memberitahu uji bakat akan diadakan pada 1 hingga 2 Julai akan datang di Auditorium MBKS. Menurut beliau, seramai 100 peserta telah menyertai pertandingan tersebut pada tahun 2022 dan kategori nyanyian merupakan kategori yang paling popular. Uh, we welcome lah, whatever can come in. You know, I think we don't stop on this. This is not like a food fair that you only have limited space. So for us, I think uh, we have to create a platform for people who have, uh, you know, who are talented and like to challenge, uh, you know, So I think at the moment I was still talking about creativity, uniqueness and all that. So performance in actual fact can also be part of that, you know, on your self-talents to showcase. Beliau berkata demikian dalam sidang media pertandingan Kuching Got Talent di Majlis Bandara Kuching Selatan pada Kamis. Sementara itu, Yayasan Perpaduan Sarawak YPS terus optimistik untuk mempromosikan Sape dalam kalangan belia di Sarawak dan Malaysia secara amnya. Ketua Eksekutif YPS Dato' Aloysius Dries berkata, legasi sape harus dikekalkan supaya dapat menyatukan belia dari semua kaum untuk mempelajari peralatan muzik tersebut dengan lebih mendalam. Of, uh, the is part of effort with the strategic intention of using Sapet as a uniting factor In Korea, like Boya, in, in in general, beliau berkata demikian dalam sidang media Kem Sapek 2023 di Museum Budaya Borneo pada Khamis dalam pada itu Kem Sapek 2023 anjuran YPS akan berlangsung selama 4 hari bermula dari 19 hingga 22 Jun di Kuching dalam pada itu, pelajar-pelajar cemerlang yang berjaya mencatat keputusan cemerlang dalam peperiksaan sijil pelajar Malaysia SPM di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Terbakang telah menerima insentif pendidikan daripada Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG yang diterajui oleh Yang Dipertua Anthony Siong. Menurut Timbalan Pegawai Pendidikan Sektor Perancangan Pejabat Pendidikan Daerah Serian, Patrick Mandon, insentif tersebut diberikan kepada 20 pelajar yang berjaya memperoleh keputusan 5A ke atas katanya inisiatif seperti ini berupaya untuk memupuk semangat dalam kalangan pelajar untuk mencapai kejayaan yang lebih tinggi. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam satu majlis ringkas bagi mengumumkan keputusan SPM 2022 di Dewan Tebakan pada Khamis. Dalam ucapan sama Patrick memberitahu SMK Tebakan masih berada di antara sekolah terbaik di daerah Serian dengan rekod sijil pelajaran Malaysia SPM tahun 2022 yang mengagumkan. Katanya SMK Terbakang berjaya mempertahankan kedudukannya dengan grade purata sekolah GPS 5.11 dengan 94.63% layak untuk menerima sijil. Sekian isi tengah hari bersama saya Fidaz Macrang. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal ukas dan UKAS channel di YouTube. Sebelum akhiri buletin terisi tengah hari, saksikan kalendar aktiviti-aktiviti yang diadakan sempena sambutan perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka. Hashtag Menyebar Fakta Salam UKAS.